Asal-usul Bukit Bintang malam di Kuala Lumpur selalu sibuk, tapi kalau kita undur masa jauh ke belakang, 150 tahun lalu, suasana di tempat yang kini kita panggil Bukit Bintang sama sekali berbeza. Tiada lampu neon, tiada deretan kedai, tiada deruman enjin kereta, hanya hutan lebat, bunyi serangga, dan kabus yang menyelubungi bukit kecil itu. Orang kampung yang tinggal di tepian Sungai Klang percaya bukit itu berhantu. Ada malam-malam tertentu, cahaya aneh kelihatan di puncaknya berkelip-kelip seperti bintang di langit, tetapi jatuh ke bumi. Dari situlah nama Bukit Bintang mula disebut-sebut, legenda bintang jatuh. Ada kisah lisan tentang seorang lelaki tua, seorang tok batin dari suku Temuan, yang memimpin anak buahnya memburu rusa di kaki bukit. Malam itu, langit Kuala Lumpur dipenuhi bintang, dan tiba-tiba sebuah cahaya terang menyambar dari langit, jatuh tepat di hutan bukit. Tanah bergegar, burung berterbangan, dan cahaya itu terus menyala lama sebelum lenyap perlahan. Mereka mendekati kawasan itu, dan yang ditemui hanyalah batu aneh berkilau, sebesar genggaman tangan. Batu itu memancarkan cahaya samar, seakan nyawa bintang yang masih hidup. Bukit ini akan jadi tempat manusia mencari cahaya, kata tok batin itu. Suaranya bergetar, tapi cahaya itu tak selalu membawa kebaikan. Sejak hari itu, bukit itu dianggap keramat. Orang kampung jarang berani mendaki, kecuali kalau ada upacara. Zaman Lombong Timah tahun demi tahun berlalu. Abad ke-19, ketika Yap Ah Loy membangunkan Kuala Lumpur, pelombong Cina mula membuka laluan berhampiran bukit itu. Hutan ditebas sedikit, jalan tanah dibuka, dan kawasan itu jadi tempat perhentian sementara kafilah Lombong. Marco, seorang pelombong muda dari Guangdong, pernah mencatat dalam diarinya, "Kami berhenti di sebuah bukit kecil. Malam itu, aku lihat cahaya seperti lilin yang berkelip di celah pepohon. Rakan-rakan bilang itu hantu, tapi aku yakin, itu bintang yang tersangkut di bumi." Bukan sekali dua pelombong hilang di kawasan itu. Ada yang katanya sesat, ada pula yang dikatakan menghilang selepas terdengar bunyi seruling. Orang tua kampung selalu berpesan, kalau dengar seruling di malam sunyi, jangan sekali-kali ikut. Itu bukan bunyi manusia, tapi panggilan penunggu bintang, penampatan awal. Apabila jalan ke Pudu makin sibuk, orang mula berani mendirikan kedai kecil di kaki bukit. Warung kopi, kedai rokok, tempat menjual kain. Malam-malam, ada kumpulan musik kecil bermain alat tradisional untuk menghibur pelombong. Dari sinilah Bukit Bintang perlahan-lahan berubah wajah. Dari tempat sunyi yang menakutkan, ia bertukar menjadi lokasi hiburan awal. Orang Eropa yang datang singgah menyebutnya Star Hill, terjemahan terus daripada Bukit Bintang. Perang Dunia Kedua ketika Jepun menduduki Malaya pada 1941, Bukit Bintang jadi lokasi strategik. Jepun membina pos kawalan, dan ada desas-desus bahwa terowong rahasia digali dari Bukit Bintang hingga ke Pudu Jail. Penduduk lama sering mendengar bunyi hentakan besi di bawah tanah, walaupun malam sunyi. Ada saksi mendakwa melihat askar Jepun mengangkut tawanan masuk ke lorong bawah tanah, tetapi tidak pernah keluar. Hingga kini, pekerja binaan kadang-kadang terjumpa serpihan besi dan lorong lama ketika menggali asas bangunan modern. Cerita itu menambahkan lagi aura misteri Bukit Bintang. Era selepas merdeka, selepas tahun 1957, Bukit Bintang mula jadi pusat hiburan sebenar. Panggung wayang besar dibina KT, Federal, Pavilion Lama. Anak muda Kuala Lumpur berduyun ke sini. Pada 1970-an, lampu neon mula menyala terang. Jalan Cangkat dipenuhi musik, restoran, dan klub malam. Dari jauh, bukit itu berkilau seperti benar-benar dipenuhi bintang. Namun, legenda lama tetap hidup. Pekerja klub malam kadang-kadang mendengar bunyi seruling halus pada jam 3 pagi. Pemandu taksi yang menunggu penumpang di lorong gelap pernah melihat kelibat perempuan berbaju putih berdiri diam di ujung jalan sebelum hilang dalam sekelip mata. Bukit ini memang bercahaya, kata seorang penjaga kedai lama, tapi cahaya itu ada dua, satu dari manusia, satu lagi dari dunia yang kita tak nampak. Bukit Bintang hari ini. Hari ini, Bukit Bintang adalah nadi Kuala Lumpur. Pavilion, Lot 10, Star Hill, Cangkat, Jalan Alor, semuanya menjadikan kawasan ini hidup 24 jam. Pelancong dari seluruh dunia datang mencari makanan, membeli belah, dan berhibur. Tetapi kalau kita berdiri sekejap di tepi jalan, antara deretan lampu neon dan papan iklan besar, kubah pejam mata, kita mungkin dapat mendengar gema masa lalu, bunyi seruling halus, riuh pelombong, langkah askar Jepun di terowong. Karena Bukit Bintang bukan sekadar pusat beli belah, ia adalah tapak sejarah, legenda, dan misteri dari bintang jatuh yang memberi nama, hingga cahaya lampu yang menjadikannya ikon modern. Penutup, mungkin sebab itu Bukit Bintang tetap hidup sampai hari ini. Ia adalah bukit cahaya, Bukit Bintang. Cahaya itu terus memanggil manusia dari zaman pelombong, penjajah, hingga generasi modern,
Dan siapa tahu, mungkin bintang yang jatuh beratus tahun dulu masih ada di bawah tanah, berdenyut perlahan, menunggu masa untuk bercahaya semula.